CVC Word Practice. Try to say the words before I do. Cat. Red. Dog. Jug. Map. Lid. Hot. Pan. Bed. Kit. Met. Tub. Lot. Cap. Mug. Zig. Fan. Leg. Pot. Hut. Beg. Wag. Vet. Sat. Mat. Rid. Pen. Sub. Wig. Fat. Rag. Get. Log. Hop. Sip. Web. Lap. Fun. Got. Tip.
ham. Jet. Hug. Sun. Gum. Tin. Mop. Bib. Pet. Nap. Cot. Jam. Big. Rug. Bag. Pit. Fog.